Dr. Mahathir Mohamad berkata kadar harian vaksinasi COVID-19 masih belum mencukupi dan mahu ia dinaikkan kepada 800 ribu dos sehari. Komen bekas Perdana Menteri itu di sebalik pujian terhadap kejayaan Malaysia melonjakkan dos harian sehingga 500,000, iaitu antara yang tertinggi di dunia. Dan saya dapat maklumat ada daripada parti lain yang telah mengemukakan senarai yang minta keluar daripada barisan Perikatan Nasional. Pengerusi Pakatan Harapan Anwar Ibrahim sekali lagi mendakwa Perdana Menteri Muhyiddin Yassin sudah kehilangan majoriti. Malah menurutnya beberapa menteri sudah menarik balik sokongan kepada Perikatan Nasional. Ia bukan kali pertama dakwaan sepemen itu dibuat Anwar. Badan Pemantau Anti-Rasuah Transparency International di Hungary mendesak kerajaan negara itu mendedahkan butiran berkaitan kontrak pembelian peralatan perubatan bernilai lebih dari $500 million yang diberikan kepada ahli perniagaan Malaysia Vinod Sekar.